sebelum aku mulakan cat Undercoat, aku akan pakai tina. Ini tina biasa tu, bekas je. Ni dia boleh. Sebelum Undercoat, aku selalu buat begini. Buang, yalah, minyak kebiasaannya dah sembuh, biasalah kena jemur ke. So bila tempat aku jemur. Okay. Kenapa ada urut tu lah ni orang punya. Untuk senang aku mati.